Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda sudi singgah ke channel saya. Okey, ini adalah video arahan 3D Basic Ubah Suai yang kedua, iaitu 3D Mirror. So 3D Mirror ni lebih kurang sama macam mirror yang anda guna pakai untuk lukisan 2D. Cuma yang penerangan ni adalah untuk lebih kepada 3D Basic lah. Jadi macam biasalah, kalau anda tahu, untuk kita nak wujudkan mirror ni adalah untuk kita nak wujudkan objek-objek yang bertentangan dengan objek asal. So macam mana penggunaan 3D mirror ni dalam AutoCAD? Jom saya tunjuk. Okay, kita pergi ke arahan yang kedua dalam kategori modified untuk 3D, Ubah Suai 3D Basic, iaitu 3D Mirror. So 3D Mirror ni dia tak ada short command, dia ada long command. Anda kena type full name lah. So ataupun kalau anda nak menggunakan ribbon, anda boleh ke 3D Modeling Workspace. Anda pergi kat modified ribbon. So anda tengok dia punya ribbon ni yang first sekali tu, dia ada 3D Mirror. So 3D Mirror, kalau anda type nama dia 3D Mirror, okay, anda type, dia tak ada short command lah, dia ada long command. So anda kena type full name lah. So bila anda type full name tu, kalau anda tengok dekat command tu, command window tu, dia bila anda type 3D Mirror tu, dia akan pop up satu nama. Dalam bracket dia adalah Mirror 3D. So 3D Mirror dan Mirror 3D adalah satu arahan yang sama. Dia tak sama macam rotate. Kalau anda dah menonton video saya mengenai rotate 3D, dia tak sama dengan arahan rotate tu. Bila anda type rotate 3D dan 3D rotate, dia adalah dua arahan yang berbeza lah. Tapi untuk pusingan ataupun perubahan pada objek tu, dia tetap sama. Cuma dia membezakan 3D rotate dan rotate 3D tu, dia punya optional tu dia berbeza dengan kedua-dua arahan. Tapi di dalam mirror ni, sama anda type mirror 3D ataupun 3D mirror, dia adalah arahan yang sama lah. Okay, so saya gunakan long command dia, 3D mirror. Saya tekan enter. So dia suruh select objek. So saya akan select objek ni, enter. So dia ada sama juga, dia ada macam 3D rotate. Dia ada dia yang sama juga macam rotate 3D. Dia punya arahan dia tu, dia ada two object, last, axis, view, xy, yz, zy. Kali ni yang membezakan dia dengan rotate adalah rotate 3D tu dia ada 2 point, tapi dalam mirror 3D 3D mirror ni dia ada 3 point. So arahan yang saya selalu guna pakai ataupun optional yang saya selalu guna pakai, sama ada objek ataupun 3D point lah, ataupun 3 point. So 3 point ni macam mana nak guna? Okay. So saya nak mirrorkan objek saya ni di sebelah kanan dia. So saya ambil point yang pertama dan point yang kedua. Okay, saya dapat dah. So cermin saya tu, dia punya direction ke mana? Okay, saya nak letak cermin saya ke atas ni. So dia akan duduk lekat dekat itulah, daftar dekat surface tu. So saya klik je. And then sama juga macam 2D mirror, dia akan tanya objek yang utama tu, delete source object, nak ke tak mau. Kalau anda nak delete current object tu ataupun source objek utama tu, anda ambil yes. Kalau anda tak nak dia, anda ambil N lah. Dalam tu pun dah aktifkan N tu, anda enter saja. So dia akan wujudkan objek yang bertentangan dengan kita punya current object ataupun source object tu. Bukan jadi macam ni. Okay, sekali saya tunjuk. Saya tunjuk dekat bawah ni sikit. So saya ambil 3D mirror ataupun saya menggunakan ribbon dekat sini. Saya klik objek, enter. Okay, direction dia dekat sini dengan sini. So cermin tu saya nak letak dekat depan dia. Saya klik, and then saya tekan enter. So dia akan wujudkan di sebelah bertentangan dengan objek tu. Sama dengan yang ni. Okay, kali ni saya nak wujudkan objek tu di sebelah bawah dia, So saya ambil ribbon ni. Okay, saya klik objek, enter, saya klik yang ni, saya klik yang ni.
So kali ni saya nak bawah, saya bawa cermin dia duduk di mendatar dengan surface tu. Klik. So enter. So dia akan wujudkan di sebelah bawah. Sekejap tu. Kalau anda nak wujudkan, saya undo balik. Kena wujudkan bertangan di sebelah sini. Saya boleh ambil mirror ni. Di mirror, enter. Saya klik point sini. Saya klik point sini. So saya boleh letak point dekat atas ni. So dia akan mirror tu, dia akan duduk di depan dia. So saya ambil, enter. So dia akan wujud di depan objek tersebut. Okey? Boleh faham? Okey. Kalau anda tak faham, saya tunjuk. Saya cuba mudahkan pemahaman untuk mirror 3D ni. Saya cuba buat satu profile dekat sini. Ni profile saya. Rectangle ni. Okey, 1, 2, 3, 4. Ya, andai kata ini adalah cermin di mana anda nak cerminkan atau mirrorkan kita punya profile ni. Okey. Sekarang ni anda nak mirrorkan objek ni di sebelah sini, bertentangan dengan dia di sebelah sini. So saya ambil 3D mirror, klik, saya select objek, enter, enter. So point saya nak yang ni dengan yang ni. So mirror dia duduk kat sini atas ni. Saya klik. So saya enter. So dia akan wujudkan ni sebagai cermin. Objek ni tengok cermin tu, keluarlah objek ni bertentangan dengan dia. So kalau kata saya nak objek dia di sebelah bawah. So saya ambil 3D mirror, saya klik yang ni, enter. So saya klik profile yang ni, saya klik profile yang ni. So saya mirror lagi yang ni, enter. Dia dah bawah. Okay. Jadi kalau kata, contohnya kalau sekiranya kalau dah menggunakan 3 point, anda dah tahu menggunakan 3 point, rasa macam susah juga. Okay. Kalau anda ada objek macam ni, anda nak mirrorkan objek ni di sebalik cermin ni, di sebelah sinilah. Okay. So anda boleh ambil 3D mirror, anda select objek ni, enter. So anda ambil O for objek, enter, dia klik, enter. So, terus ada kita punya objek tu. Dia ada, dia dianggap yang objek profile ni ataupun objek ni sebagai mirror dia, sebagai cermin. So saya kata saya nak mirrorkan objek ni di sebelah sini pula. So saya ambil 3D mirror, saya select objek, enter, saya ambil O for objek, enter, saya klik je objek ni. So confirm, kalau kata saya nak padam objek utama, saya ambil yes, enter. So dia padam objek utama, dia wujudkan objek di sebalik cermin tersebut. So ini saja penggunaan mirror. Kalau kata anda rasa susah juga nak guna, tak faham juga, anda boleh menggunakan mirror yang biasa, tapi anda kena tukar profile anda kepada top view. So anda nak mirror yang ni, saya ambil MI for mirror, saya select objek ni, klik yang ni, enter. Bila saya tukar kepada home view, dia dah ada dah objek ni. Kalau anda nak mirrorkan di sebelah sini, sebelah sana pun boleh tukar kepada top view terlebih dahulu. Saya ambil MI, saya select objek ni, enter, saya buat satu line sini, enter. So dia dah ada dah. Cuma anda kena tukar dia punya view tu. Contoh kalau saya nak rotate dia di sebelah bawah, anda kena tukar. Saya menggunakan teknik yang ni, saya tukar kepada front view. Ok, so saya punya axis ni dia ada duduk di XY. So saya ambil MI for mirror, saya select objek ni, saya klik point sini, saya klik point sini, enter. So bila saya tukar kepada home view, so dia akan duduk di bawah. Okey, itu salah satu cara yang anda boleh guna pakai lah untuk mencerminkan objek anda. Jadi pilihlah yang mana anda rasa yang boleh memudahkan kerja anda, sama anda nak menggunakan 3D mirror ataupun boleh menggunakan 2D mirror macam biasa yang selalu anda guna pakai. Cuma untuk 2D mirror tu anda kena tukar view anda terlebih dahulu lah. Okay, itu saja penerangan saya mengenai 3D mirror. Saya harap adalah sedikit manfaat ilmu daripada video saya untuk anda yang menonton. Dan sekiranya anda belajar sesuatu daripada video ni, jangan lupa like, komen dan share. Dan sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, komentar dan kritikan, anda boleh saja ajukan perkara tersebut di ruang komen. Sekiranya ada pertanyaan, insyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya. Jadi kita jumpa lagi pada video yang lain. Saya akhiri video ini dengan Assalamualaikum. Bye-bye.